الحمد لله ثم الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أسأل الله تعالى أن يكرمنا بالإخلاص وأن يشرح صدورنا وأن يؤلف بين قلوبنا وأن يطرد الشيطان من بيننا. اللهم أكرمنا بالإخلاص في القول والعمل والنية، آمين. أما بعد، نتوجه أولا بالشكر الجزيل للدكتور عبد الله شمس العارفين رئيس لجنة الدعوة المركزية في جمعية النهضة، وإلى كل اللجنة المنظمة بدعوتنا إلى هذا اللقاء. Bismillahirrahmanirrahim. Setelah hamdalah, salawat dan salam kepada Rasulullah SAW, beliau mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar semua kita yang hadir di sini diberikan keikhlasan dan kita pun juga disatukan hati kita dalam ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Seraya beliau juga mengucapkan rasa syukur beliau, terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Ketua Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama Dr. Kiai Haji Abdullah Syamsul Arifin yang telah mengundang beliau, serta segenap panitia yang juga turut serta dalam acara ini. جميل أن نلتقي في هذا البلد بالتحديد وفي معهد الشيخ خليل بالتحديد، وله معنا ذكريات كثيرة. Adalah satu hal yang indah, satu hal yang mulia ketika kita berkumpul di tempat ini, berkumpul di pesantren Nurul Khalil. Beliau banyak kenangan-kenangan indah, kenangan-kenangan yang manis ketika beliau pernah berkunjung ke sini. لا سيما أن الشيخ خليل كان هو المرشد وصاحب الإذن لتأسيس جمعية نهضة العلماء. Terutama kita tahu bahwa Syekhana Khalil adalah mursyid, pembimbing utama, pengarah untuk berdirinya Jam'iyah Nahdlatul Ulama. وحضرة الشيخ هاشم أشعري رحمه الله قرأنا له في كتبه في بيان عقيدة أهل السنة والجماعة. Dan juga Hadratus Syekh Hashim Ash'ari, kami telah membaca beberapa kitab-kitab beliau dalam menjelaskan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. في بيان تنزيه الله تعالى عن الجسم والمكان، في تنزيه الله عن الحلول والاتحاد. Dalam penjelasan Allah Subhanahu Wa Taala Maha Suci dari benda, Maha Suci dari tempat. Beliau juga mewasdai akidah-akidah hulul, akidah-akidah ittihad. وفي أقسام البدعة، بدعة حسنة وبدعة سيئة، إلى جواز بالمولد النبوي الشريف، إلى جواز التوسل بالأنبياء والصالحين وزيارة قبور الأنبياء والأولياء وقراءة القرآن على أمواتنا المسلمين. Juga dalam penjelasan masalah bid'ah, bahwa bid'ah terbagi menjadi dua, bid'ah hasanah, bid'ah. Juga tentang masalah bolehnya kita tawassul, bolehnya kita ziarah kubur, bolehnya kita menghadiahkan pahala bacaan Al-Quran kita untuk saudara-saudara kita yang telah meninggal dunia. ولما جئنا إلى أندونيسيا تعرفنا على الشيخ عبد العزيز المشهوري رئيس رابطة المعاهد الإسلامية. Dan ketika kami dulu datang ke Indonesia, kami berkenalan, berkunjung ke beliaunya Kiai Haji Abdul Aziz Masyhuri. Dulu waktu itu beliau sebagai ketua RMI, Rabithah Ma'ahid Islamiyah. وأرسلنا إلى العديد من المعاهد ورأينا الكتب التي تعلم باسم العقيدة. Beliaulah yang membawa kami untuk berkunjung ke beberapa pesantren-pesantren Nahdlatul Ulama, dan beliau memperlihatkan kitab-kitab yang diajarkan di pesantren-pesantren tersebut.
أراني كتاب اسمه الحصول الحميدية. كمو هو الحصول الحميدية؟ يقين؟ كمو يقين؟ صحيفة بالعربية وصحيفة بالإندونيسية. Beliau Kiai Haji Abdul Aziz Masyhuri memperlihatkan kepada Fadilatul Syekh Salim Adwan kitab Al-Husulul Hamidiyah. Kita mungkin tidak asing dengan kitab ini. Yang ketiga itu ya versinya adalah versi bahasa Arab dan bahasa Indonesia. ونتكلم فيها عن صفات والقلوب. كمو هو صفات والقلوب. Dijelaskan di situ tentang sifat 20 yang tidak asing bagi kita tentang apa itu sifat 20. ويتكلم فيها في التوحيد وفي عقيدة أهل السنة والجماعة. Dijelaskan di dalam kitab ini tentang tauhid, tentang akidah Ahli Sunnah wal Jamaah. ثم بعد فترة من الزمن وجد الشيخ عبد العزيز المشهوري في مكتبة والده كتابا قديما باللغة العربية. Kemudian setelah berlalunya waktu, Kiai Haji Abdul Aziz Masyhuri ini menemukan di dalam rak perpustakaan ayahanda beliau kitab tertulis dalam bahasa Arab. Ismuhu An-Nusus Al-Islamiyah fi Radd ala Mazhab Al-Wahhabiyah. Kamu tahu ini? وهذا مؤلفه محمد فقيه بن عبد الجبار Al-Maskumamban. Beliau mendapatkan kitab ini An-Nusus Al-Islamiyah fi Radd Madhhab Al-Wahhabiyah, karya Kiai Haji Muhammad Faqih Maskumamban, Gresik. أي سنة؟ Boleh nambah satu lagi. Ini, terus lagi. 1920. Ampun. Kira-kira tahun 1920 ini di karangnya. فطلب مني أن أكتب تقريضا في أوله، وطلب من الشيخ ميمون الزبير أن يكتب تقريضا. Beliau Kiai Haji Abdul Aziz Masyhuri minta kata pengantar dari Fadilatul Syekh Salim Adwan, juga kata pengantar yang satu lagi dari Mbah Maimun Zubair. وكتب على الرسالة بالإندونيسي. هذا الكتاب كان ضائعا قبل 93 سنة. Juga ditulis di dalam kitab ini bahwa kitab ini hilang dari peredaran selama 93 tahun. ثم طبعه باللغتين العربية والإندونيسية. Kemudian beliau cetak kitab ini dengan dua bahasa, bahasa Arab dan bahasa Indonesia. وهو مهم في بيان منهج أهل السنة والجماعة. Kitab ini adalah kitab yang sangat penting dalam menjelaskan manhaj akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. ثم بعد فترة جئت زيارة إلى مادورا. Kemudian setelah itu ya, beliau ziarah berkunjung ke Madura. وكان الناس يسلمون علي، فإذ برجل كبير في السن يأتي ويخاطبني باللغة العربية. Ketika itu banyak orang yang menyambut kedatangan beliau, bersalaman dengan beliau, tapi tiba-tiba datang orang yang sudah sepuh, sudah tua, datang ke majelis beliau. جاء بسرعة وصافحني وقال لي باللغة العربية الفصيحة: أنت سني لست وهابيا. Orang ini datang langsung bersalaman dengan Fadilatul Syekh Salim Adwan, seraya berkata dalam bahasa Arab yang fasih, Anda ini Sunni bukan Wahabi. ثم ذهب Kemudian orang ini pergi. وأنا لا أعرفه. Saya ketika itu tidak mengetahui siapa beliau. فقالوا لي: هذا الشيخ خليل.
Ini adalah, ya, ada yang mengatakan ini adalah Rafalil, almarhum Rafalil. فقلت لهم أريده ابحثوا عنه فما وجدوه. Beliau sudah pergi ketika itu, dan Fadilatul Syekh mengatakan kepada hadirin, saya ingin ketemu lagi. Tapi katanya susah kalau sudah beliau pergi untuk dicari. فجلسنا نأكل الأرز. Kemudian kita dihidangkan makanan ketika itu, nasi. ويوجد معي شاب قال لي أريد أن آكل اللبن مع الأرز. Ketika itu pendamping beliau mengatakan ketika lagi hidangan makan itu, saya ingin makan nasi dengan laban. Laban itu dalam bahasa kita mungkin susu yang sudah difermentasi itu, yang sudah diasamkan itu. ليس حليب لبن. قلت له لا يوجد لبن في إندونيسيا. Beliau mengatakan kepada pendampingnya, di Indonesia nggak ada yang namanya laban itu dimakan sama nasi. فإذ بالشيخ خليل يأتي بسرعة. Kemudian tiba-tiba datang Rafalil dengan tergesa-gesa. وكان يحمل أكياسا. Beliau Rafalil ini membawa kantong plastik. قال لي عليك بهذا. Beliau mengatakan kamu makan ini aja. فمسكت Lalilur, يده. ya lalilur. فمسكت يده وقلت له لا تذهب. Kemudian beliau mengatakan, beliau pegang tangan lalilur dan beliau mengatakan jangan pergi. فوجدت في الكيس علبة لبن. Saya dapatkan di dalam kantong plastik itu satu kantong yang isinya laban. وعلبة برتقال. Dan juga satu kantong isinya jeruk. وعلبة ماء زمزم. Juga ada air zam-zam di situ. وقميصان، هذا القميص الداخلي. Dan juga ada kaos dalam, dua kaos dalam. كنت أبحث عنه ما وجدته مع المقاسي. Padahal beliau sebelumnya cari kaos dalam di pasar-pasar di Indonesia, seukuran beliau nggak ada. فمسكت يده ودخلنا إلى الغرفة. Ya, kaos dalam yang dibawa oleh Lalilur itu seukuran beliau. Setelah itu kemudian dibawalah Lalilur ini ke satu ruangan. Beliau ingin bicara khusus dengan Lalilur. ومسك يدي وصار يكلمني باللغة العربية الفصيحة. Kemudian Lalilur juga memegang tangan beliau. Keduanya bicara dengan bahasa Arab yang fasih. وصار الناس يصورون. Dan kemudian banyak yang memfoto, mempublikasikan, mendokumentasikan. وأنا صورت. Dan beliau juga ngambil dokumentasi ketika itu. ثم بعد أيام رجعت إلى جاكرتا. Setelah itu beliau pulang ke Jakarta. اتصلوا بي قالوا لي كل الصور ما طلعت، نريد الصورة من عندك. Kemudian yang hadir ketika itu mendokumentasikan pertemuan beliau dengan Lalilur itu bilang foto yang ada kami nggak ada yang jadi, semuanya hangus. Maka kemudian ya, mereka minta foto yang dari Syekh Salim. Ini yang fotonya mungkin pernah sebagian melihat fotonya di kalender atau di foto-foto itu kan, foto beliau bersama Lalilur. ثم بعد أيام أرسل لي الشيخ خليل رسالة بخط يده بالعربية. Setelah beberapa waktu lamanya, Lalilur ini kemudian mengirim surat dengan tulisan tangan beliau dalam bahasa Arab yang fushah. ومعها قارورة عطر. Suratnya di situ ada satu botol minyak wangi. ثم بعد
شهر كنت في أستراليا اتصل بي إلى أستراليا Setelah berlangsung ya 1 bulan kira-kira, beliau ketika itu sedang berada di Australia. Lalu Nur juga nelpon beliau ke Australia. ثم بعد سنة لما ذهبت إلى الأزهر في مصر اتصل بي إلى مصر. Setelah setahun berikutnya, ketika itu Syekh berada di Mesir, ada satu acara di Al-Azhar, Rali Nur juga nelpon ke beliau sedang di Al-Azhar di Mesir. والناس في إندونيسيا يقولون المشايخ قالوا لي من الصعوبة أن يلتقي الواحد منا بالشيخ خليل. Padahal orang-orang yang di Indonesia bilang ya sangat sulit sekali untuk bisa bertemu dengan Rali Nur. يقول لي الحاج وهذا الثوب الداخلي الذي أرسله لي اطلع على مقاسي. Ya, beliau mengatakan bahwa kaos dalam yang dikirim oleh Rali Nur itu seukuran ya badan beliau. الله تعالى ألهم هذا الشيخ خليل أن يأتي إلينا. Jadi Allah Ta'ala memberikan ilham kepada Rali Nur untuk datang ke majelisnya beliau waktu itu. لأن المنهج الذي نعلمه هو منهج أهل السنة والجماعة. Karena manhaj yang beliau ajarkan ini adalah manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah. نحن طريقتنا طريقة الأشاعرة طريقة الوسط والاعتدال. Jalan yang kita tempuh adalah jalan yang tengah-tengah, moderat, yaitu akidah yang diajarkan oleh Al-Imam Abdul Hasan Al-Asy'ari. لا غلو ولا تقصير. Tidak ekstrim kanan dan juga tidak ekstrim kiri. لا إفراط ولا تفريط. Tidak berlebih-lebihan dan tidak terlalu menggampangkan. كما كان السلطان صلاح الدين الأيوبي يأمر المشايخ أن يعلموا هذه العقيدة. Sebagaimana Sultan Salahuddin Al-Ayyubi yang memerintahkan untuk diajarkan akidah yang ada di dalam kitab ini kepada rakyatnya ketika itu. العقيدة الصلاحية. Itu kemudian dikenal dengan sebutan Al-Aqidah As-Salahiyah. رسالة هذه طبعت قبل 120 سنة. Ini kitab kecil dicetak 100 tahun yang lalu. خلف جامعة الأزهر في مصر. Dicetak di satu penerbit di belakang kampus Al-Azhar Mesir. يعلم فيها ويقول وصانع العالم لا يحويه قطر تعالى الله عن تشبيهه. Disebutkan di situ bahwa pencipta alam itu tidak diliputi oleh arah, dan Allah Ta'ala Maha Suci dari menyerupai makhluknya. قد كان موجودا ولا مكان وحكمه الآن على ما كان. Allah Ta'ala ada tanpa tempat, dan kita pun juga meyakini sekarang ada tanpa tempat. سبحانه جل عن المكان وعز عن تغير الزمان. Maha suci Allah dari bertempat, dan maha suci Allah dari perubahan zaman. فقد غلا وزاد في الغلو من خصه بجهة العلو. Maka sungguh berlebihan dan tambah terlihat berlebihannya orang yang meyakini bahwa Allah berada di atas. وهذا ما تعلمه جمعية نهضة العلماء. Inilah yang diajarkan oleh Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Kamu tahu sifat 20? Kamu yakin? Berkata al-wujud. Suruh baca bareng-bareng kita sifat 20. Wujud
kita jawab dengan suara yang keras bareng-bareng. Man khalaqal makan? Siapa? Bareng-bareng. Siapa yang menciptakan tempat? Saut a'la. Kurang keras katanya. Siapa? Man khalaqal arsh? Siapa yang menciptakan arsh? Allah la yahtaju ila al-arsh. Allah tidak membutuhkan kepada arsh. Man khalaqas sama? Siapa yang menciptakan langit? Allah la yahtaju ila as-sama. Allah tidak membutuhkan kepada langit. Man khalaqal makan? Siapa yang menciptakan tempat? Allah la yahtaju ila al-makan. Allah tidak membutuhkan kepada tempat. لذلك عقيدة أهل السنة والجماعة أن الله تعالى موجود بلا مكان. Karenanya akidah ahli sunnah wal jamaah mengatakan Allah ada tanpa tempat. أنا أقول هم يرددون خلفي. Beliau mengatakan sesuatu, kita ulangi bareng-bareng. Allah. Kurang keras katanya. Allah ada. Allah ada. Tempat. Allah ada. tanpa arah. وإذا سألنا سائل لماذا نرفع الأيدي عند الدعاء إلى السماء؟ Kalau ada yang bertanya kenapa ketika kita berdoa mengangkat tangan kita ke arah atas? الجواب ليس لأن الله يسكن السماء بل لأن السماء قبلة الدعاء. Jawabnya bukan berarti Allah berada di langit, tapi jawabnya karena langit itu adalah kiblat kita waktu berdoa. Allah kana qabla as-sama' bila sama'. Allah ada sebelum adanya langit, tanpa langit. As-sama' laha bidayah wa laha nihayah. Langit ada permulaan, ada batas akhirnya. Allah laysa lahu bidayah wa laysa lahu nihayah. Allah tidak bermula dan tidak berakhir. Fas-sama' qiblatud du'a. Jadi langit adalah kiblat kita waktu berdoa. Kama anna al-Ka'bah qiblatus salat. Sebagaimana Ka'bah adalah kiblat kita waktu salat. Limadha al-musalli yatawajjahu fi salatihi ila al-Ka'bah? Kenapa orang yang salat menghadapkan dirinya ke arah Ka'bah ketika dia salat? Laisa li'anna Allah fil Ka'bah. Bukan berarti Allah berada di dalam Ka'bah. Bal li'anna al-Ka'bah qiblatus salat. Tapi karena Ka'bah adalah kiblat kita waktu salat. Faham? Yaqin? 100%? Alhamdulillah. هذه عقيدة أهل السنة والجماعة العقيدة الوسطية. Inilah akidah ahli sunnah wal jamaah, akidah yang mulia. هذه العقيدة التي الحمد لله جمهور الأمة عليها. Inilah akidah yang alhamdulillah mayoritas umat Islam berpegang teguh dengannya. وينبغي منا أن نتعاون على نشرها بالكبير والصغير. Karenanya menjadi kewajiban bagi kita untuk menyebarkan akidah ahli sunnah wal jamaah ini kepada siapapun, yang besar ataupun yang masih kecil. لا سيما عبر وسائل إنترنت، يوتيوب، فيسبوك، لأن المتطرفين ينشرون ضلالهم عبر هذه الوسائل. Terutama di media-media sosial, internet, YouTube dan yang lainnya, karena orang-orang yang berseberangan dengan ahlu sunnah wal jamaah mereka menyebarkan akidah mereka melalui media sosial juga. أهل السنة أولى أن ينشروا العقيدة الحقة عبر هذه الوسائل. Ahlu sunnah wal jamaah lebih utama untuk menyebarkan akidah yang benar ini melalui media-media sosial. ولما زار الدكتور عبد الله شمس العارفين جمعية المشاريع الخيرية الإسلامية في لبنان وجد أن هذه الجمعية كذلك تعلم العقيدة السنية. Ketika Ketua Umum LDPBNU Kiai Haji Abdullah Syamsul Arifin berkunjung ke Jamiatul Masyari' Al-Khairiyah Islamiyah di Lebanon,
Beliau melihat sendiri bagaimana jamiah ini sama dengan jamiah kita Nahdlatul Ulama mengajarkan akidah yang moderat, akidah Ahlussunnah wal Jamaah. وذهب إلى الجامعة العالمية. Juga sempat berkunjung ke Global University. هذه أشهر جامعة هناك تعادل شهادة الأزهر. Ini adalah kampus yang paling ternama di Lebanon yang ijazahnya setara dengan ijazah Al-Azhar. وقال الدكتور عبد الله شمس العارفين كلمة حلوة. جمعية نهضة العلماء وجمعية المشاريع توأمان في الفكر. Beliau Dr. Haji Abdullah Syamsul Arifin mengatakan satu perkataan yang menurut beliau perkataan ini sangat baik. Beliau mengatakan Jam'iyatul Nahdlatul Ulama dan Jam'iyatul Masyari' Al-Khairiyah Islamiyah adalah saudara kembar dalam pemikiran. وقال إذا جاء من هو في النهضة إلى لبنان يكون مع جمعية المشاريع، وإذا جاء من هو في المشاريع إلى إندونيسيا يكون مع جمعية النهضة. Beliau juga mengatakan jika ada anggota NU yang datang ke Lebanon, maka nanti langsung bertemu dengan saudaranya yaitu Jamiatul Masyari'. Sebaliknya jika ada anggota dari Jamiatul Masyari' datang ke Indonesia, maka juga bertemu dengan saudaranya yaitu Jamiatul Ulama. نجدد الشكر للدكتور عبد الله واللجنة المنظمة ولمدراء المعاهد ولكل من حضر معنا. Sekali lagi kami ucapkan terima kasih kepada Dr. Haji Abdullah Syamsul Arifin, juga segenap panitia dan semua para pimpinan-pimpinan pesantren yang hadir di majelis ini. ونريد أن نهدي الدكتور عبد الله شمس العارفين بعض الكتب إن شاء الله. بارك الله بكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukur kathiran wa tumtum fil khair. Kiai Ridho sudah menerjemahkan dari apa yang dipaparkan dalam materi